very near what? Very near to each other between the two stations. Like only about 5 minutes only. 5 minutes. Thank you. Station terakhir, KL Sentral. Pertukaran ke KTM komuter bagi laluan ke Seremban, Pelabuhan Klang, Sentul, Rawang. Perkhidmatan LRT, ERL, monorail, bas dan taksi. KTM Berhad mengucapkan terima kasih kerana menggunakan perkhidmatan kami dan semoga berjumpa lagi. Last station, KL Sentral. Interchange to KTM commuter for route to Seremban, Port Klang, Sentul, Rawang, LRT, ERL, monorail, bus and taxi. KTM Berhad would like to thank you for choosing our service and hope to see you again.